kepentingan mekanisme pembekuan darah. Yang pertama, menghalang darah daripada keluar secara berlebihan. Yang kedua, nutrien dan oksigen dapat dihantar ke seluruh sel-sel badan dengan secukupnya. Yang ketiga, mengekalkan pengaliran darah di dalam sel peredaran darah tertutup. Yang keempat, mengekalkan tekanan darah. Yang kelima, menghalang kemasukan patogen serta benda asing lain ke dalam badan.